Kembali bersama kami dalam Sabah Pagi Malaysia, kita bawakan semula topik berkaitan scam. Kalau awal pagi tadi kita bincang tentang isu scam pekerjaan, kini kita akan terus bawakan isu-isu lain yang berkaitan dengan scam. Apakah yang terkini dan kenapakah rakyat Malaysia masih lagi terjerat dengan scam? Kita bawakan Encik Ahmad Nakib yang telah pun bersedia bersama kami dan beliau merupakan seorang pengamal undang-undang di Tetuan Asiah dan Hisham Cawangan Bangi. Uh, terima kasih kerana sudi bersama kami di zaman nakib. Ah yeah. uh, scam ni bukan kita tak pernah bincang. Banyak kali kita bincang. Jadi kenapa agaknya uh, isu scam ni dia kalau uh, satu dapat ditangkap dan dibentras, yang lain pula akan menggantikan. Kalau dulu masa saya baru belajar uh, ada scam putra Nigeria. Rasanya dah berubah wajah sikit putera Nigeria tu. Dia dah jadi puteri dah. Macam-macam putera macam -macam. dah, macam dah macam, sekarang. jadi skam tu walaupun satu, dia, dia bersilih ganti. Kenapa rakyat Malaysia masih terus terjerat? Baik, uh, selamat pagi. Terima kasih Terence. Um, <coughs> pada pendapat saya lah, mengapa skam ni masih terjadi dan mengapa rakyat Malaysia ni masih terjerat dengan skam. Uh, kalau kita tengokkan ada beberapa faktor lah. antaranya yang pertama sekali mungkin kurang peka dengan um, kita kata pengumuman uh, yang dibuat oleh pihak polis, uh, SKMM dan sebagainya. Di media sosial juga banyak sebenarnya pengumuman yang dibuat apabila terdapat satu scam mereka akan um, dalam bahasa sekarang tagging hmm. scam tersebut supaya orang ramai tidak terje terjeritlah hmm. uh, jadi masih ramai yang mungkin tidak peka mungkin atas apa sebab mereka um, uh, menganggap itu tidak penting hmm. dan mungkin mereka uh, sambil lalu saja hmm. tengok berita-berita tersebut hmm. uh, antara yang lainnya adalah uh, kebiasaannya uh, Mungkin uh, dalam keadaan ekonomi sekarang, uh, ramai yang masih mahu mencari jalan mudah untuk menyelesaikan masalah kewangan. Uh, contohnya nak cepat kaya, nak cepat bayar hutang. Jadi masih ramai yang mungkin uh, percaya bahawa sehari bekerja boleh dapat 500 dengan hanya mem membalut kotak, hmm. uh, mungkin uh, menghantar pasal. Tapi, seperti kita tahu, dunia realiti tidak semudah itu. Yeah. Jadi mungkin itu antara sebab-sebabnya. Indah kabar dari rupa. Ya, yeah, benar. Itu apa yang selalu kita katakan berkaitan dengan skam dan bukan sahaja berlaku di Malaysia bahkan di seluruh dunia. Ada skam-skam yang semakin canggih yang menggunakan NFT, cryptocurrency dan sebagainya. Influencer-influencer yang besar pun menggunakan taktik yang sama dan mereka yang mengikut influencer ini tertipu sama seperti baru-baru ini CryptoZoo, Logan Paul, beberapa juta dolar sebenarnya telah uh, diambil uh, oleh Logan Paul, disimpan dalam satu uh, sebenarnya seharusnya cold wallet tapi mungkin hot wallet hilang sama sekali semua duit itu dan kita tidak tahu apa akan berlaku kepada mereka yang melabur dalam crypto zoo jadi kalau anda ada terdengar tentang isu ini jangan melabur sama sekali dalam NFT-NFT influencer terkenal uh, tapi siapa sebenarnya di Malaysia yang akan menjadi sasaran untuk scammer-scammer ini Baik, kalau kita lihat uh, berkenaan skam ni, uh, secara tepatnya kita takkan boleh tahu hmm. siapa sasaran dia. Hmm. Sebab kes setiap tahun meningkat. Kalau kita tengok statistik hmm. oleh ketua polis negara hmm. sendiri, uh, setakat uh, tahun 2022, statistik tahun 2019, 13,000 kes. Hmm. Tahun 2020, 20, 17,000 kes dan tahun 21 20,000 kes secara konsisten meningkat kes scam ini. Jadi kita katakan siapa yang uh, lebih berkemungkinan menjadi mangsa hmm. sebenarnya sesiapa sahaja hmm. yang ingin mencari jalan mudah untuk cepat kaya contohnya dia bagi saya ia hanya adalah benda yang sama Uh, mungkin modus uh, operandi yang berbeza sahaja mm -hmm. uh, tapi berdasarkan konsep yang sama mm -hmm. untuk mendapatkan hasil dengan cara yang mudah dan dalam masa yang singkat. Uh, jadi kerana itulah mangsanya boleh terdiri daripada pelbagai lapisan, daripada pesara, daripada pelajar sendiri, daripada mereka yang uh, berkejaya, uh, semua jenis lapisan masyarakat. Jadi kita dapat lihat ada pelbagai jenis scam dan satu daripada jenis scam ini yang akan melibatkan Keldai account ataupun uh, uh, mule account di mana akaun-akaun ini sebenarnya adalah akaun yang dimiliki oleh individu-individu yang memberi nombor akaun mereka kepada scammer sekali dengan password. Macam mana entah scammer tu boleh uh, begitu mahir sehingga mampu untuk mengambil daripada uh, mangsa data-data peribadi yang sangat bermakna ini seperti nombor akaun berserta dengan password dan juga nombor PIN sekali. Jadi uh, apakah sebenarnya Keldai akaun dan bagaimana uh, PDRM dan agensi-agensi sedang cuba untuk membantu mereka yang terpedaya dengan scam seumpama ini? Baik, jadi kalau kita fokus kepada persoalan teras sebentar tadi, mm -hmm. keldai account. Yang mana kes ni pun kami banyak buatlah ada kes-kes sebegini. -kes kebiasaannya keldai account ni dia um mungkin berurusan dengan satu pihak, kemudian daripada transaksi dengan pihak pertama dibawa kepada pihak kedua yang memberikan akaun untuk uh, orang tersebut individu tersebut mungkin membuat pembayaran ke atau terima pembayaran dan sebagainya dan di situ terjerat. dan bagaimana uh, dia mungkinlah kalau kita katakan kenapa benda itu... masih berlaku mungkin kurang kesedaran untuk semak uh, akaun butiran akaun butiran nombor telefon sama ada nombor telefon dan akaun tersebut adalah terlibat dengan kedai akaun. Sebenarnya hmm. kalau kita tengok uh, uh, berita dan kita tengok pengumuman oleh pihak polis dan sebagainya, JSJK, Jabatan Siasatan uh, Jenayah Komersial Bukit Amas sendiri baru-baru ini saja uh, telah menjalinkan satu kerjasama dengan satu aplikasi uh, Who's Call, kalau tak silap saya, untuk uh, orang awam menyemak nombor telefon... Yeah keldai account atau scam yang sebagainya hmm. uh, dengan uh, aplikasi tersebut sendiri dan uh, pihak polis juga sendiri ada um, kita kata platform untuk orang awam semak kalau kita tengok semak mule hmm. uh, PDRM iaitu dia satu laman web oleh PDRM sendiri uh, sebenarnya orang awam boleh semak juga di situ uh, sekiranya nombor akaun tersebut pernah terlibat dengan aktiviti keldai account hmm. Ha. jadi bukan uh, setakat itu juga boleh <coughs> memak nombor telefon ya ha, skamer-skamer jadi itu adalah uh, aplikasi yang dikeluarkan oleh PDRM untuk membantu anda uh, dan seterusnya kita ingin tanya uh, mengapa kita kurang dengar tentang skamer ini ditangkap dan diproses uh, di bawah undang-undang, tidak adakah peruntukan undang-undang untuk menangkap penipu-penipu besar ini jadi uh, kalau uh, menjawab kepada persoalan tersebutlah mengapa uh, kurang uh, ditangkap saya bagi saya saya tidak rasa uh, itu adalah uh, suatu yang mencerminkan situasi yang sebenar hmm. kerana uh, kalau kita ke mahkamah setiap hari hampir setiap hari ada saja kes wow banyak kes cumanya uh, untuk mungkin untuk sabit kepada kesalahan tersebut mungkin agak susah kerana mereka ini beroperasi secara berlapis-lapis dan satunya kemungkinan mereka tidak tertakluk pun di bawah bidang kuasa perundangan di Malaysia mungkin jika mereka beroperasi dari luar negara dan itu, mungkin itu menyukarkan sedikitlah pendawaan kehadap skamer-skamer ini. Hmm, hmm. Jadi jika seseorang individu itu berbangsa asing dan menjalankan skam dari mungkin negara jiran ataupun macam tadi putra Nigeria menjalankan peripuan daripada negara di Afrika. Sekiranya ditangkap dan dibawa ke Malaysia, adakah ada peruntukan undang-undang untuk uh, memastikan beliau dibawa ke muka pengadilan? Baik, um kalau mengikutkan uh, kanun kesesaan, uh, terdapat beberapa section ataupun uh, kita kata ah uh, klosah klosalah uh, yang mana boleh dipetuduhkan ke atas mereka yang menjalankan uh, aktiviti scam ni mm -hmm. antaranya seksyen 411 yang boleh membawa kepada 5 tahun jika menerima barang daripada hasil scam ataupun men, uh, bagi mereka yang dituduh uh, ataupun disabitkan menjalankan penipuan itu sendiri mm -hmm. seksyen 420 yang boleh membawa kepada 10 tahun dan ini antara kita kata uh, uh, section undang-undang yang uh, menjaga uh, orang awam daripada um, lebih uh, terkena lagi dengan penipuan-penipuan ini. Hmm. Uh. Hmm. Tapi itu satu langkah yang kita dapat lihat akan membawa uh, skema itu ke muka pengadilan. Tapi kerugian yang ditanggung oleh mereka yang jadi mangsa. Adakah terdapat uh, mekanisme untuk mengembalikan wang itu uh, kepada mereka yang menjadi mangsa ataupun sekiranya menjadi mangsa skamer seolah-olah anda uh, memang tidak akan dapat melihat wang anda semula? Baik, itu soalan yang sangat bagus Terence. Kalau uh, dapat atau tidak kembali wang tersebut, uh, dia bergantung juga kepada bagaimana transaksi itu berlaku. Uh, sekiranya trans dan uh, dalam keadaan apa sekiranya transaksi itu berlaku uh, uh, mungkin uh, pihak bank kebiasaannya dapat trace benda tu dengan cepat dan sempat untuk uh, kita kata uh, reverse benda tu atau kembalikan uh, mungkin jadi boleh dapat kembali uh, tetapi macam biasa sekiranya uh, wang tersebut sudah dilarikan jauh mungkin agak sukar lah. Hmm. Uh, jadi ini bergantung juga lah kepada situasi uh, keadaan insiden tersebut lah bagaimana. Hmm. Ini juga perkara yang sama seperti uh, prasuah-prasuah yang ditangkap uh, dimasukkan ke dalam penjara tapi uh, wang yang di uh, yang rugi, wang rakyat yang rugi itu tidak akan dikembalikan. Jadi mungkin perlu ada mekanisme yang lebih efektif untuk mencairkan aset skamer-skamer uh, tersebut. Uh, kalau mereka merupakan warga negara Malaysia mungkin lagi senang. Uh, cairkan aset dan kembalikan kepada mangsa. Mungkin itu satu jenis peruntukan tambahan yang perlu ada. Uh, seterusnya apakah nasihat yang boleh kita sampaikan kepada uh, rakyat Malaysia yang menonton sekarang ini memang sekarang kos harga barang semakin tinggi dan sebagainya semua orang pun tengah fikir cara-cara untuk mendapat uh, pendapatan lebih uh, bagi menampung keperluan seharian dan scam-scam ni kadang-kadang dia berlapik dan seolah-olah uh, memang adalah merupakan satu peluang yang bagus jadi bagaimana untuk kita mengenal pasti yang mana scam yang mana genuine Baik, jadi beberapa uh, kita kata langkah waspada lah yang boleh diambil oleh orang awam. Yang pertamanya, lah, sentiasa peka dan waspada dengan pengumuman oleh pihak berkuasa, hmm. oleh SKMM, oleh polis berkenaan skam-skam yang ada. Yang keduanya, uh, mungkin uh, kalau kita kata dalam uh, bahasa perundangan uh, adalah buat sedikit due diligence, buat sedikit semakan. Uh, nombor akaun tersebut... Uh, Uh, ...nombor telefon tersebut adakah pernah terlibat dengan skam-skam. Uh, ada beberapa aplikasi seperti Who's Call, seperti One Touch... ...yang boleh semak status uh, syarikat atau status individu tersebut... ...sebelum uh, orang awam berurus niaga dengan mereka. Dan akhir sekali, uh, jika uh, amount tersebut, amount transaksi itu adalah lebih daripada RM5000 kerana RM5000 adalah nilai tuntutan kecil di mahkamah hmm. mungkin boleh berjumpa dengan peguam dapatkan khidmat nasihat peguam dan sekiranya perlu buat satu perjanjian untuk memastikan perkara ini telah disemak ini adalah genuine transaction hmm. dan lebih memelihara pihak-pihak yang terlibat di dalam uh, transaksi tersebut. Baik, terima kasih Encik Ahmad Nakib sudah bersama kami dalam Saat Pagi Malaysia. Sedikit lagi pencerahan tentang scam dua kali dibincang dalam satu episod. Satu berkaitan dengan scam pekerjaan, satu tentang scam biasa. Kita ke cerita pagi.